Okay, so hari kita nak settle masalah brake pad sentuh dengan tayar dengan disc. So first kali kena terbalikkan basikal. Okay, lepas tu buka tayar sebab kita nak adjust washer ni. So washer dekat sini. Function kita adjust washer ni sebab kita nak bagi wheel ni balance, bagi center balik. Okay, so kita akan tunjuk macam mana nak adjust ya. Okay, dah masuk after adjust washer. Kita akan bagi lock then kita akan adjust dekat brake pad dia. Adjust brake pad tu sampai dia tak bunyi.